Assalamualaikum. Hari ni kita nak pergi ke ini kat Indonesia, nak pergi ke Malaysia. Kita nak belajar balik kat sini, dekat sana. Okay, jom. Nak masuk mana? Sinilah. Kenapa banyak orang tak main? Baik kita main ni. Что-то. Ой. Пони, блин, не бывай. А да я. Кита манилу. А что это я кита бали за то, э? Видео ли за то. Masuklah Pak Nama. Ada empat je. Pak Nama. Hey, kenapa nama aku ni? Lain lah. Mandi. Still up. Hello Kelly. Hello Kelly. What's up, you guys? Nami my name is. Thank you.
Beast win. Read this. Hayden. Let's go. Time to read it. Aku lagi senang belajar silat. Bruh. Oh, ni kenapa nak marah? Kan aku silat dah. Mati dia. Ronaldo. La. I'm taking this. What? Throw dead.
Okey, kita sampai sini lah. Bye.